Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke rancangan apa kita kali ni? Menginstall LetsView. Ini untuk view kita punya handset. Kepada komputer. Saya sudah menginstall. Sekejap saya cari. Saya dah lupa saya letak di mana. Lalu apps utility mirror install. Open. Yes, kita install saja. Lupa. Saya guna right click. Ada pula apa-apa, kita baca dulu. Chemistry, property right, kita ada copyright. Apa putis? Lesson one time, allowed. Alright. Transfer. Kita boleh guna saja, senang kata. Dia free tapi copyright kepada siapa? Okay, tak apa, biar dulu. Kita anggap kita setuju saja. Mana dia hilang? English bahasa lain ada. Bahasa Melayu. Vacancy pasang. Okay, pasang sekarang. Sangat laju. Kita ada pasang kat Android benda ni. Android saja. iMac pun ni Samsung. Ini Xiaomi. Kita ada iPad juga tengah install. Belum lagi. Tengah charge. Sepatutnya dia akan view. Tahu tak saya punya screen? Alamak, hang. Boleh? View. Dah ke belum ni? Jadi pasang buka sekarang. Boleh. Kita ada satu list. Kita tutup dulu. Yes. Ini tutup dulu. Kita allow access. So kan? Itu saja besar. Alamak. Okay, lepas tu nak buat apa? Aku lupa. 3 minit. Komputer screen. Itu saja. View. Kita install. Kita balik. Kita tutup dulu. Access. Mana? Oh, situ Itu tinggi tak?
LetsView. Ayat. Okay, tekan. Lihat. Phone screen mirror computer's phone. Ya. Yeah. Boleh. Okay. Audio on. Tu aku nak buat apa Okay. Tak ada. Ya, berjaya. Aku lupa aku punya ni tak kanan. Ya, nampak tak? Nampak? Ya, akhirnya mirror. Lama kita nak ke kanan kiri. Satu lagi. Nak pakai. Okay. Tu solat. Yes. Kita boleh. Nak cari. Boleh. Okay. Jom pasal. Okay. Itu saja. Close. Nak close. Boleh kah? Tak tu enter. Macam nak log out. Disconnected. Ya, disconnected. Okay, itu saja. Kita try satu lagi. Okay. Connect. Season. Phone screen mirror. Lihat. Start now. Mula sekarang. Yeah. Menarik. Grab. Ya, Nampak. Alright. Tak apa, biar dulu. Kita nak buat apa tadi? Kita nak tutup. Disconnected. Ya, tunggu dulu. Ada satu lagi. iPad. Sebentar. Okay, nampak iPad. Oh, nak balik. Kita tekan. Ya.
Tak tahu kenapa. View. Telefon mirror. Oh, iPad je lain sikit. Boleh keluar. Ya, okey. Mirror. Kita pergi Facebook. Ya, kak. Tinggi tak? Masalahnya ni tak nak gerak pakai ni. Boleh lah. Terakhir. Ya, terbaik. Itu saja nak test. Ya, kita tutup dulu. Kita nak tutup. Ya. Kita balik sini. Kita disconnected. Oh, sana. Sorry. LetsView. Hentikan penyemaran. Oh, itu saja. Alright. Sekian saja kita untuk tutorial kali ini. Kita sambung lain masa. Bye.